semalam. Minum Hydromi bagus. Okay. Saya kena COVID bulan Julai. Okay. On July I kena COVID positif. Then since that I have a coughing tak pandai berhenti lah. So when the time after a few months after that, my coughing lagi teruk. Because asal cakap sikit batuk, Tapi kemarin kami pergi tu Elkan Center. Okay, jadi minum itu, PCM suruh minum tu Hydromi. Mungkin 4 gelas. Lepas semalam kita makan durian. Durian kan panas. Dalam hati saya mesti batuk lagi. Tapi balik saya cakap, Afin tanya saya, mana you punya batuk sudah? Saya cakap, macam ada. Sekejap lagi ada. Tapi tak ada sampai sekarang. Batuk hilang, meletuplah. Yeay. Okay, cheers.